Ummi Abdillah wa Muhammad, yaitu Aisyah radhiyallahu taala anha qalat, kata sana Aisyah wa Muhammad, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Muhammad, yaghshu jaisun al-Ka'bata, akan memerangi suatu tentera akan Ka'bah. Fa idza kanu bi Baida'a, apabila mereka berada di Baida, yaitu sebuah tanah lapang di permukaan bumi, yuksafu bi awalihim wa akhirihim sallallahu alaihi Muhammad, akan ditenggelamkan daripada yang awal sehingga yang akhir di kalangan mereka. Qala, kata sana Aisyah radhiyallahu taala anha sallallahu alaihi Muhammad, qultu ya Rasulullah, aku berkata wahai Rasulullah, kaifa yuksafu bi awalihim wa akhirihim sallallahu alaihi Muhammad, bagaimana ditenggelamkan yang pertama sehingga yang terakhir, wa fihim aswaquhum, di kalangan mereka ada orang yang berjalan bersama-sama dengan mereka, wa man laisa minhum, yaitu Musa'alah Sina Muhammad, orang yang bukan dari kalangan mereka. Qala, kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Muhammad, yuksafu bi awalihim wa akhirihim, ya, mereka akan ditenggelamkan daripada awal sehingga yang terakhir, thumma yub'athuna ala niyatihim, kemudian mereka akan dibangkitkan mengikut niat mereka masing-masing. Hadis riwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari dan juga Imam Muslim radhiyallahu taala anhuma. Hadis yang kita baca pada malam ini hadis yang berkaitan dengan peristiwa di akhir zaman sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Dan kita merasakan hadis yang dibaca ini akan menjadi satu kenyataan tidak lama lagi insyaallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Nabi kita sebut sallallahu alaihi wasallam Muhammad, yaghshu jaisun al-Ka'bata, akan memerangi oleh suatu tentera akan Ka'bah. Maknanya sallallahu alaihi wasallam Muhammad, satu tentera akan datang berperang di arah Ka'bah. Maknanya mereka akan datang ke Mekah. Mereka akan datang ke Mekah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Zahir daripada hadis sallallahu alaihi wasallam Muhammad, seperti mereka akan meruntuhkan Kaabah, bukan maksud mereka akan meruntuhkan Kaabah, tetapi mereka ada matlamat di Kaabah. Matlamat di Kaabah ialah untuk memerangi seorang laki-laki yang telah pun diisytiharkan sebagai Al-Mahdi. Seorang lelaki yang telah pun diisytiharkan sebagai Al-Mahdi sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi tentera tersebut sallallahu alaihi wasallam Muhammad, mereka akan menuju ke Kaabah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, untuk perangi seorang laki-laki yang telah pun mendakwa ataupun diisytiharkan dirinya sebagai Mahdi sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Cumanya tuan-tuan, siapa yang dimaksudkan, tentera mana yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan datang untuk perangi Mahdi di Kaabah sallallahu alaihi wasallam Muhammad? Tuan-tuan, para ulama menjelaskan sallallahu alaihi wasallam Muhammad, itulah tentera yang disebut dengan tentera As-Sufyani.
tentera yang disebut dengan tentera As-Sufyani. Cumanya hari ini Rasulullah SAW Muhammad, hari ini subhanallah Rasulullah SAW Muhammad, kita masih tercari-cari. Kita masih tercari-cari Rasulullah SAW Muhammad, di mana duduknya tentera As-Sufyani. Saya rasa macam dekat. Sebab tuan-tuan, Rasulullah SAW Muhammad, hari ini Syiah sudah pun menggila. Syiah sudah pun menggila Rasulullah SAW Muhammad. Bila mana berlaku peristiwa di Syria Rasulullah SAW Muhammad, maka terbongkarlah siapa Syiah yang sebenarnya Rasulullah SAW Muhammad. Betapa umat Islam di Syria, mereka diperangi oleh kerajaan Bashar al-Assad yang ditolong oleh Hezbollah, yang ditolong oleh Republik Syiah di Iran. Ya tuan-tuan, Rasulullah SAW Muhammad, walau apa pun jawapan politik yang orang bagi, sebenarnya Rasulullah SAW Muhammad ada tindakan yang berselindung di sebalik tindakan politik. Rasulullah SAW Muhammad, barangkali kita semua Rasulullah SAW Muhammad tak dengar berita yang berlaku di Iraq. Peristiwa di Iraq, umat Islam di Iraq Rasulullah SAW Muhammad, mereka menerima nasib seperti mana yang berlaku di Syria. Baik. Tuan-tuan Rasulullah SAW Muhammad, bila berlaku kemasukan Syiah ke Iraq dan juga Syiah ke Syria secara besar-besaran, tuan-tuan Rasulullah SAW Muhammad, di akhir zaman ni, ini ialah peristiwa di akhir zaman. Semua orang tahu dan baca hadis yang berkaitan dengan Dajjal. Rasulullah SAW Muhammad, yang berkait dengan Dajjal. Dan semua orang bangkali maklum, sebelum daripada keluarnya Dajjal, akan berlaku satu peristiwa yang disebut dengan Zuhurul Mahdi, zahirnya Mahdi Rasulullah SAW Muhammad. Cuma siapa Mahdi itu, wallahu subhanahu wa ta'ala alam, kita semua tak tahu Rasulullah SAW Muhammad. Tapi yang pastinya subhanallah Rasulullah SAW Muhammad, Mahdi itu tenteranya ialah mereka yang membawa panji-panji hitam yang datang daripada timur Rasulullah SAW Muhammad, yang hari ini semua orang yang berperang dengan proksi Amerika, dan Amerika sendiri mengharapkan mereka lah tentera kepada Mahdi, dan mereka semua membawa panji-panji hitam, termasuk gerakan umat Islam di Afghanistan iaitu Taliban pun berpanji-panji hitam, termasuk juga baru ini di Syria Rasulullah SAW Muhammad, mereka yang berperang dengan proksi Amerika di Syria iaitu golongan Mujahidin Rasulullah SAW Muhammad, telah pun dapat menggabungkan sebanyak 100 brigade tentera. Kalau hari itu mereka berperang sendiri-sendiri Rasulullah SAW Muhammad, berperang sendiri-sendiri di wilayah tu satu brigade, di kampung tu satu brigade. Hari ini mereka dapat menghimpunkan 100 kumpulan tentera Mujahidin bersatu untuk berdepan dengan tentera Syiah Bashar al-Assad Rasulullah SAW Muhammad, dan mereka juga membawa panji-panji hitam. Maknanya peristiwa akhir zaman ni Rasulullah SAW Muhammad. Macam mana tuan-tuan,
dapat kita faham hadis ni, bila mana umat Islam sallallahu alaihi wasallam Muhammad sudah berperang di Syria, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, maka umat Islam sebenarnya sudah pun melengkapkan senario-senario peristiwa yang akan berlaku di akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebelum daripada Syiah masuk ke Syria, seperti mana hari ini mereka masuk terlebih dahulu di Iraq. Bila Syiah Iran mula masuk ke Iraq, sampai hari ini kerajaan Iraq itu dipimpin oleh mereka yang beragama dengan agama Syiah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, yang merujuk kepada Syiah di Iran, hak di Iraq sekarang sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Syiah di Iraq sekarang, Syiah yang merujuk kepada Syiah di Iran. Bila masuk, mula masuk tentera Syiah di Iran, dia mula masuk sallallahu alaihi wasallam Muhammad selepas berlaku pergulingan terhadap Presiden Saddam Hussein. Jadi ketika itu dibuka seluas-luasnya Syiah yang berada di Iran untuk masuk ke Iraq, dan berlaku di Iraq seperti mana berlaku di Syria pada hari ini, cuma tak keluar, tak keluar mai kepada kita. Di subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Cumanya siapa Syiah ni? Lepas insya' tuan-tuan akan lebih kenal Syiah, insya-Allah. Cuma saya nak baca hadis ni. Nabi kata sebuah satu tentera akan menuju ke Kaabah. Tentera tu ialah tentera As-Sufyani. Apa makna As-Sufyani? As-Sufyani merujuk kepada satu keturunan, iaitu keturunan Abu Sufyan. Siapa Abu Sufyan? Abu Sufyan ialah ayah kepada Muawiyah, Sayyidina Muawiyah radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Muawiyah radhiyallahu taala anhu. Sayyidina Muhammad. Dan kedua-dua mereka itu Islam. Abu Sufyan masuk Islam, Muawiyah pun seorang sahabat Nabi. Taib. Macam mana boleh jadi Sufyani? Bila kita sebut keluarga Rasulullah, mereka lah Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib. Itu keluarga Rasulullah yang tak boleh makan harta zakat, yang tak boleh menerima zakat. Sedangkan Rasulullah SAW Muhammad, dua beradik ni, iaitu Al-Muttalib dan Hashim ni, mereka bukan dua orang, mereka empat orang semua, empat beradik. Iaitu Rasulullah SAW Muhammad, Abdul Syamsin dan juga Naufal, empat beradik. Tapi Bani Abdi Syamsin tak disebut dengan Ahlul Bait. Begitu juga Bani Naufal tak sebut sebagai Ahlul Bait. Yang disebut Ahlul Bait ialah Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib sahaja sallallahu alaihi Muhammad. Nabi-nabi kita itu ialah Bani Hashim. Imam Syafi'i Bani Al-Muttalib. Disebut dua kelompok ini sebagai Ahlul Bait. Tuan-tuan, pasal apa? Anak cucu Abdul Syamsin dan juga anak cucu Naufal tidak disebut Ahlul Bait sebab mereka perangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka berperang dengan, mereka memerangi dakwah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Maka mereka tak dibilang, anak cucu mereka tak disebut dengan Ahlul Bait. Cerita tuan-tuan, persekitaran ini dah bermula lama. Yang dikatakan masalah Sayyidina Muhammad, cerita ni akan berlaku perang di Kaabah ni,
Sebab Syiah sudah ada Mahdi dia, iaitu imam yang ke-12 yang akan kembali balik selepas ghaib, itulah imam Mahdi Syiah. Sementara kita ahli sunnah wal jamaah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, masyhur dalam hadis Mahdi itu ialah Abdullah, Muhammad bin Abdullah. Siapa Muhammad bin Abdullah? Tak tahu. Dan di kampung kita pun banyak Muhammad bin Abdullah. Tak tahu. Tapi kata ulama, Muhammad itu nama dia, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Nama dia betul. Tapi sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Abdullah itu ialah majas. Pasal semua kita ni anak Abdullah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, tak tahu. Ahli sunnah tidak menetapkan siapa Mahdi. Syiah sudah menetapkan siapa Mahdi. Faham daripada hadis ni, masalah sana Muhammad, kalau sudah zahir seorang yang mendakwa dirinya Mahdi ataupun dia diisytiharkan sebagai Mahdi, soalan Sayyidina Muhammad, tengok-tengok dia bukan seperti mana yang dikendaki oleh Syiah, maka berlakulah ni. Mereka pi untuk perangi seorang yang mendakwa dirinya Mahdi. Tuan-tuan, soalan Sayyidina Muhammad, hak ni tuan-tuan, ni fasa ketiga. Fasa ketiga iaitu soalan Sayyidina Muhammad, pertemuan di antara Bani Hashim dan Bani Abdi Syamsin. Yang pertamanya berlaku masalah Sayyidina Muhammad ketika mana Hashim ni dikembak dengan Abdul Syamsin. Ketika mana keluar daripada perut mak depa masalah Sayyidina Muhammad, tangan jari Hashim ni tertusuk ke dalam dai Abdul Syamsin sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi bila ditarik jari itu keluar, darah itu bersembur. Orang Arab ketika itu mengatakan sesuatu yang tak baik akan berlaku kepada depa dan anak cucu depa. Jadi subhanallah, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, maka berlaku yang pertamanya pertemuan di antara Bani Hashim dan Bani Abdul Syamsin. Bani Hashim menyokong dakwah Rasulullah. Bani Amli Syamsin menentang dakwah Rasulullah. Itu pertama. Yang keduanya, masalah Sayyidina Muhammad berlaku, iaitu pertemuan di antara Sayyidina Ali karramallahu wajha dan Sayyidina Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu, yang menyebabkan berlaku perang Siffin. Sayyidina Ali Bani Hashim, Sayyidina Muawiyah Bani Amli Syamsin. Tuan-tuan, sehingga berlakulah peristiwa yang disebut daripada peristiwa yang disebut tadi, berlakulah peristiwa tahkim, perang di antara Sayyidina Ali dan juga Sayyidina Muawiyah, ramai mati. Ringkasnya, masalah Sayyidina Muhammad, tentera Sayyidina Muawiyah radhiyallahu ta'ala anhu meletakkan Quran di hujung tombak, maknanya dan ni kitab damai atas nama Quran. Kumpulan daripada Sayyidina Ali karamallahu wajhah mengiyakan. Kalau macam tu, kita kena tunduk dan terima sebab nak berdamai atas dasar Quran. Salah Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, melaku perdamaian. Sayyidina Ali hantar wakil dia, Sayyidina Muawiyah hantar wakil dia berbincang. Keputusan daripada perbincangan masalah Sayyidina Muhammad, maka setiap orang itu kena menurunkan ketua masing-masing. Wakil Sayyidina Ali kena menurunkan Sayyidina Ali, wakil Muawiyah kena menurunkan Muawiyah masalah Sayyidina Muhammad. Jadi pada ketika itu masalah Sayyidina Muhammad, hak itu keputusannya, mungkin setuju. Jadi orang yang pertama dia ditunjuk untuk mengisytiharkan menurun pemimpinnya ialah wakil Sayyidina Ali. Maka dia pun mengisytiharkan menurunkan Sayyidina Ali karamallahu wajha. Selepas diisytiharkan, bangun wakil Sayyidina Muawiyah, soalan Sayyidina Muhammad. Tapi dia berpolitik, soalan Sayyidina Muhammad.
Katanya oleh kerana Sayyidina Ali telah pun diturunkan daripada tampuk kepimpinan, maka saya mengangkat Muawiyah radhiyallahu taala anhu. Maka berdirilah yang dikatakan dinasti Muawiyah ataupun masalah Sayyidina Muhammad, pemerintahan Bani Umayyah. Okey, ketika itu ternafilah hak Bani Abbasiyah, kerajaan Al-Abbasiyah. Agak-agak tuan-tuan rasa nak marah hak bila berlaku macam tu, nak marah, simpan ram, tak apa, hari ni hari hang. Tuan-tuan, sehinggalah subhanallah zaman tu bersilih ganti masalah Sayyidina Muhammad, sehinggalah akhir sekali tertegak pula kerajaan Bani Abbasiyah selepas mereka mengalahkan Bani Umayyah. Sampai kita tengok dalam sejarah tuan, punya marahnya Bani Abbasiyah terhadap Bani Umayyah ni sampai korek balik kubur pemerintah ataupun raja-raja sultan Bani Umayyah. Tu tuan-tuan, tu dua kali pertemuan. Orang Arab dah baca bila mana darah di tangan dicabut daripada soalan Sayyidina Muhammad, daripada dai terpancut darah ni, tak baik ni, tak tahulah lepas ni akan jadi macam mana. Perang kali kedua, kali ketiga ni tuan, hadis ni kali ketiga ni, pertemuan di antara soalan Sayyidina Muhammad, di antara soalan Sayyidina Muhammad Mahdi yang merujuk kepada Ahlu Sunnah dan yang merujuk kepada Syiah. Kalau tuan tengok di Iran, banyak ulama-ulama di Iran tu berserban hitam. Kalau berserban hitam, soalan sana dipaham, kata mereka tu Ahlul Bait. Kali, tapi kalau pakai serban putih, dia bukan Ahlul Bait. Tuan-tuan, betulkah masalah Sayyidina Muhammad, mereka yang bersabah hitam itu benar-benar Ahlul Bait? Betulkah mereka yang bersabah hitam itu Ahlul Bait? Tuan-tuan, ceritanya sebuah contohnya Al-Sayyid Hasan Nasrullah sebagai contoh pemimpin Hizbullah. Pasal apa dia pakai sabah hitam? Taib, sebab soalan Sayyidina Muhammad dikatakan keturunannya sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taib, dikatakan. Subhanallah, soalan Sayyidina Muhammad, Syiah ni tuan-tuan, satu masa akan terbukti mereka bukan Ahlul Bait. Mereka bukan Ahlul Bait. Akan terbukti satu masa insya-Allah. Soalan Sayyidina Muhammad, walaupun mereka mengatakan mereka Ahlul Bait, tapi bila kata bin tu, bila sampai pada satu peringkat, kita pun tak tahu di mana, bila berlaku masalah Sayyidina Muhammad, penyelewengan keturunan ni, mereka menyangka sampai kepada Imam Muhammad Al-Baqir, Ja'far As-Sadiq, sebanyak lari, dia tak masuk line tu, dia masuk line kepada Abu Sufyan, dia masuk pada line Abu Sufyan. Ini akan dibuktikan insyaAllah, tak lama kita akan dapat dibuktikan insyaAllah. Maka timbullah hadis Nabi ni, As-Sufyani, bila mana zahir di Kaabah masalah sana Muhammad, orang yang mendakwa ataupun diisytiharkan sebagai Mahdi, mereka ada Mahdi dah Syiah ni, mereka akan angkat tentera untuk pergi perangi Mahdi di Mekah. Ni hadis ni pun insyaAllah, kalau umur kita panjang kita ada dengan hadis ni insyaAllah. Kalau umur kita panjang, kita sempat dengan hadis yang kedua kita baca ni. Taib, soalan Sayyidina Muhammad,
fa idza kanu bi baida'a. Tuan-tuan, maknanya Syiah yang ada hari ini siapa? Syiah yang ada pada hari ini masalah Sayyidina Muhammad, iaitu proksi Yahudi. Iaitu proksi Yahudi masalah Sayyidina Muhammad. Kalau kita baca hani masalah Sayyidina Muhammad, wallahu alam. Hani berasa-berasalah hati saya. Baik. Masalah Sayyidina Muhammad. Yang kita berasa. Yahudi ni tuan-tuan, dia ada satu protokol, di antara protokol-protokol Yahudi, iaitu untuk membentuk Israel Raya daripada Sungai Furat hingga Sungai Nil. Daripada Sungai Furat sehingga Sungai Nil, iaitu untuk membentuk negara Israel Raya. Jadi kalau dalam soalan Sayyidina Muhammad, kalau Yahudi itu sendiri nak pergi perangi negara Arab, kita kata bukan satu usaha yang mudah. Soalan Sayyidina Muhammad. Makna Yahudi ni dia guna proksi. Dia kena menggunakan proksi. Jadi di antara soalan Sayyidina Muhammad, proksi Yahudi yang ada selain daripada Amerika ialah Syiah. Kenapa kita kata macam tu? Tuan-tuan, siapa yang mengasaskan ajaran Syiah? Yang mengasaskan ajaran Syiah iaitu seorang Yahudi yang bernama Abdullah bin Sabak. Maka kalau macam tu, dia saling tak tumpah, ajaran Syiah tu sama seperti Yahudi. Salah Sayyidina Muhammad. Ajaran Syiah tu sama seperti Yahudi. Kalau kita diskusi, kalau kita diskuskan masalah Sayyidina Muhammad tentang ajaran Syiah ni, kita tengok, oh, sama macam Yahudi. Apa tanggapan Syiah kepada golongan Sunni Ahlus Sunnah? Sama seperti mana Yahudi menanggap kepada orang-orang yang bukan Yahudi. Taib, Allah Ta'ala Sayyidina Muhammad. Kemudian yang kedua, kalau kita baca hadis di akhir zaman masalah Sayyidina Muhammad, tentera Dajjal yang sebilang 70 ribu hingga 80 ribu itu, mereka datang daripada Iran. Tentera Dajjal di akhir zaman ni masalah Sayyidina Muhammad, yang Dajjal akan dibunuh di sebuah tempat oleh Nabi Allah Isa AS, dipanggil Babul Lud. Tentera Dajjal itu sebahagiannya datang daripada Iran. Daripada mana? Daripada Asfahan. Daripada Asfahan. Masalah Sayyidina Muhammad. Taib, maknanya orang kata Asfahan tu Yahudi ke Syiah? Tuan-tuan, iaitu satu kompromi masalah Sayyidina Muhammad di antara Syiah dan juga Yahudi. Dalam hadis tersebut menyebut tentera Dajjal ni memakai satu, kita kata kepiah lah, yang dipanggil togo. Kepiah ke serban tuan, iaitu satu bentuk serban yang tanpa ekor, serban yang tak ada ekor. Wallahu alam. Saya nak mengatakan masalah Sayyidina Muhammad, siapa mereka tu? Hasakat tu yang dapat barangkali subhanallah masalah Sayyidina Muhammad yang dapat saya katakan. Cuma nak tengok betul ataupun tidak, kalau umur panjang tengok. Kalau umur panjang tengok. Yang menarik perhatian saya juga, alhamdulillah saya pernah sampai di sebuah tempat yang namanya Rutuh di Syria. Rutuh ni ialah, kalau tengok daripada hadis masalah Sayyidina Muhammad, Rutuh ni dia ialah masalah Sayyidina Muhammad benteng yang paling kuat umat Islam di akhir zaman, pada zaman Sayyidina Mahdi alaihi salam, itulah benteng mereka di Syria, di sebuah tempat namanya Rutuh. Hari ini maklumat yang kita terima masalah Sayyidina Muhammad, tentera Bashar ni mereka serang habis-habisan di Rutuh.
Dan para mujahidin pula mereka bergubu, yang paling hebat di Ghutah. Tuan-tuan, jadi subhanallah, masya-Allah, Sayyidina Muhammad, itu makna perkara-perkara yang akan berlaku kalau umur kita panjang, di akhir zaman kita sempat untuk melihat peristiwa ini. Yaghshu jayshan al-Ka'bah, satu tentera mereka akan keluar menuju ke arah Ka'bah. Fa idza kanu bi Baida'a, bila mana mereka sampai di sebuah tempat namanya Baida'. Baida' ni ialah sebuah tempat di antara Madinah dan juga Mekah. Allah Sayyidina Muhammad, satu tanah lapang di antara Mekah dan Madinah. Yughsafu bi awalihim wa akhirihim, mereka tu akan ditenggelamkan daripada awal sampai habis. Man tentera Sufyan ni akan ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala masya-Allah Sayyidina Muhammad sebelum sempat mereka sampai ke Ka'bah. Jadi pada ketika itu masya-Allah Sayyidina Muhammad kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha, ya Rasulullah, kaifa yughsafu bi awalihim wa akhirihim, macam mana akan ditenggelamkan depa daripada awal sampai habis tu Rasulullah? Wa fihim aswaquhum, di kalangan depa tu bukan semua tentera As-Sufyan ni, tapi ada orang yang dipanggil, orang-orang yang berjalan bersama dengan mereka. Bila tentera tu nak pergi ke Mekah, ada orang tumpang jalan sekali. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Wa man laysa minhum, di kalangan mereka itu Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ada orang yang bukan dari kalangan mereka. Baik. Yaitu Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, yaitu orang yang keluar bukan bertuju untuk berperang. Bukan keluar bertujuan untuk berperang Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Cumanya oleh kerana tentera tu bergerak ke Ka'bah, mereka join sekali. Macam mana? Kata Sana Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, nasib mereka bila bangkit esok macam mana? Nabi kata, yuksafu bi awalihim wa akhirihim, ya Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, mereka akan ditenggelamkan daripada awal sampai habis. Tentera As-Sufyan ini ditenggelamkan semuanya. Cumanya thumma yub'atsuna 'ala niyyatihim, tapi mereka pada ketika itu kita bangkit di akhirat esok, mereka akan dibangkitkan mengikut niat mereka masing-masing. Jadi kalau tujuan untuk menangi umat Islam, mereka akan menerima hukuman, uqubah, balasan sebab nak perangi umat Islam. Kalau tujuan untuk join sekali bukan nak berperang, mereka akan dibangkitkan ikut niat mereka masing-masing. Taib, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Sampai kata ulama, masya-Allah Sayyidina Muhammad, cuma pada hari itu yang tak ditenggelamkan hanyalah tepung yang dibawa bersama-sama depa bertujuan untuk menjadi tepung yang dibawa tujuannya nak buat roti. Ha, tepung yang tenggelam, tapi orang semua tenggelam. Taib, kalau umur kita panjang, masya-Allah Sayyidina Muhammad, kita sempat untuk melihat hadis yang Nabi kata ni, iaitu umat Islam akan diperangi oleh golongan As-Sufyani. Jadi subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad, kita berasa-berasa benda ni dia takkan berhenti mendadak, tapi dia akan berterusan. Sebagai contoh isu Mesir. Isu Mesir ni masya-Allah Sayyidina Muhammad, dia takkan berhenti sehari dua ni, bahkan dia akan berterusan selama 13 tahun. Selama 13 tahun ni isu dia Mesir. Jadi saya ingat itulah sikit satu peringatan kepada kita semua insya-Allah, sebagai persediaan kita untuk menghadapi zaman kacau bilau di akhir zaman masya-Allah Sayyidina Muhammad. Dan zaman itu sudah pun kita masuk, dan insya-Allah pada malam ini kita bersama dengan para ahli ulama kita. Selagi mana kita duduk dengan para ahli ulama, insya-Allah kita akan selamat. Insya-Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم نبر قلوبنا بهداتك، اللهم نبر قلوبنا بهداتك، اللهم نبر قلوبنا كما نورت الأرض بنور الشمس كأبن عبد الرحمن كأرحم الراحمين.
Allahumma ansuril Islam wal muslimin, Allahumma ansuril Islam wal muslimin, Allahumma ansuril mujahidina fi masyariqil ardi wa magharibiha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar, wa qina adzaban nar, wa qina adzaban nar. Alhamdulillahirabbil alamin. Cuma saya minta maaf pada tuan-tuan, tak boleh bersama dengan tuan-tuan, sama para ulama kita lepas Isyak lagi. Saya nak kena balik kampung di Baling, ada kematian anak menakan apa ni, malam ni akan simpan. Lepas Isyak lagi saya nak kena balik. Jadi tuan-tuan terus bersama dengan para ulama kita, insya-Allah mudah-mudahan kita semua dapat rahmat pada Allah, insya-Allah. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Jazakallahu khairan jaza. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Guru Syekh Zainul Asri bin Haji Ramli di atas kuliah selepas maghrib pada hari ini, insyaallah. Jadi mustami'in mustami'ah rahmatullah subhanahu wa taala sekalian, seterusnya dijemput pengarah program kita iaitu Ustaz Helmi bin Raizan daripada Pondok Sik untuk menyampaikan sedikit cenderamata untuk kepada Syekh Zainul Asri kita untuk kenang-kenangan sempena program kita pada malam ni, iaitu Himpunan Ulama Durat Siri 3 2013 pada malam ini. Jadi dipersilakan Ustaz Helmi untuk menyampaikan sedikit cenderamata kepada Tuan Guru Syekh Zainul Asri bin Haji Ramli. Jadi terima kasih diucapkan kepada Tuan Guru Syekh Zainul Asri bin Haji Ramli di atas kuliah yang disampaikan, insyaAllah. Mustamin, mustami'ah, ma'asyar yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian, perhatian kepada semua hadirin hadirat semua, sila penuhkan ruang utama di dalam stadium Suka Menanti pada sekarang ini, insyaAllah. Sebentar lagi azan akan berkumandang untuk masuknya waktu solat fardu isya, dan kita akan menunaikan sembahyang fardu isya dahulu, dan insyaAllah selepas solat fardu isya kita akan mengikuti program yang kita rancang, iaitu Himpunan Ulama Turak 3, iaitu di dalam Dewan Stadium Suka Menanti Negeri Kedah Darul Aman, insyaAllah. Jadi sama-sama kita untuk solat fardu isya.